Selamat datang ke pengulas bertopik. Malam ni aku tak ada hati nak buat lawak. Aku kecewa. Aku betul-betul marah. Korang tengok apa jadi? Budak sekolah. Budak yang sepatutnya tengah study untuk ambil SPM boleh tikam kawan sendiri. Korang hadamkan benda ni. Apa masalah budak-budak ni sampai hilang common sense macam tu. Dan yang paling buat aku naik angin nota yang suspek tulis this world is fake i i have already won. Saya ada kepala NPC lah, zero d lah. Ini bukan lagi isu disiplin sekolah. Ini adalah krisis kesihatan mental generasi Z yang kita semua asyik ignore selama ni. Kita akan bedah habis tonton sampai habis. Okey, korang dengar betul-betul. Aku bukan nak ulas kes jenayah. Aku nak ulas mindset budak-budak ni. Yang penting, bila polis confirm suspek ada tulis nota macam tu, dia tunjuk yang orang ni dah terputus hubungan dengan realiti. NPC. untuk yang korang tak tahu, NPC ni non-player character. Korang fikir bila budak anggap korang lain macam watak game yang tak ada perasaan dia akan teragak-agak kena sakitkan orang. Tak ada bro. Okay? Yang kedua, zero day atau the world is fake. Yang mana dia orang rasa dunia ni macam game je. Tak ada consequences kalau kita buat jahat. Persoalan aku yang pertama, siapa yang patut dibesalahkan? Sekolah ke? Ibu bapa? Atau konten-konten dark yang diorang layan dekat internet tu? Kita akan tengok tiga faktor utama Kenapa budak-budak kita jadi macam ni? Mari kita cakap pasal disconnect atau jurang. Korang fikir budak ni dapat idea NPC ni dari mana? Bukan dari buku teks sejarah. Faktor utama escapism dan dunia gelap internet. Korang tahu tak? Platform macam TikTok, Discord dan gaming forum tu dah jadi tempat venting ataupun tempat meluah budak-budak yang rasa lost dan lonely konten pasal bunuh diri, nihilism dan kegelapan dah jadi macam estetik untuk orang. Sebab yang kedua, kegagalan screen time management. Aku tahu, korang penat kerja. Tapi bila korang bagi phone dekat anak, korang ingat orang tengok video masakan ke? Eh memang tak lah. Diorang ni tengok 10 jam konten yang meracun kepala otak diorang. Dia orang rasa online world tu lagi real daripada meja makan dekat rumah tu sendiri. Faktor yang ketiga pula, krisis kepercayaan institusi dia orang tak percaya lagi dekat kaunselor yang ada dekat sekolah tu. Dia orang tak lagi respect dekat guru. Sebab apa? Sebab dia orang rasa sistem ni tak ada power pun nak bantu masalah dia orang. Dia orang lagi trust dekat stranger yang ada dalam game chat lebih daripada orang dewasa yang ada dalam rumah dia orang sendiri. Sekarang aku nak korang bayangkan bila kau dah anggap kawan kau sendiri sebagai NPC, apa maknanya? Maknanya zero empathy bro. Tak ada rasa bersalah kalau NPC tu mati dalam game. Kau tekan restart je kan? Ini yang bahaya. Bila Minda dah anggap manusia lain tak penting, Budak-budak ni akan buat action yang ekstrim untuk rasa ria atau rasa menang. Macam yang ada dalam nota yang suspek tinggalkan. Masyarakat kita, termasuknya KPM atau Kementerian Pendidikan Malaysia, asyik fokus dekat simptom. Kena pukul lah, kena ponteng lah. Tapi tak ada siapa yang nak drill down ke punca iaitu masalah mental atau racun dalam internet macam mana nak selesaikan kalau kita tak faham dengan bahasa dia orang? Kalau kita gelakkan je dia orang bila dia orang sebut NPC atau simpan mood dekat Discord. Kita kena belajar dan faham culture dia orang. Okey, cukuplah kita mengeluh. Sekarang kita kena buat sesuatu. Bagi aku ada tiga langkah segera untuk korang yang ada anak atau adik-adik generasi Z. Yang pertama, stop jadi digital dictator. Jangan rampas pun terus. Kau kena jadi digital mentor. Duduk sebelah dia orang, tanya dia orang, tengok konten apa yang dia orang tengok, ajak bincang. Kau kena tahu culture dia orang baru dia orang akan buka mulut. Yang kedua, ajar real consequences. Kau orang yang kena ajar yang dunia ni real. Tak ada butang reset. Kalau kau buat salah, kesannya bukan dekat game score, tapi dekat masa depan kau. Real talk, bukan ceramah. <laughs> yang ketiga, kawal environment. Kita kena pressure sekolah tu untuk naik taraf konselor. Konselor sekolah, kita tak ada tools nak tangani isu dark web dan mental illness yang kompleks macam ni. Kita kena tuntut funding untuk kesihatan mental remaja tu. Lepas ni, aku kalau boleh tak nak dengar lagi berita budak tikam kawan. Aku tak nak dengar lagi excuse dia orang budak-budak lagi. Dia orang bukan budak-budak, bro. Dia orang ni adalah produk kegagalan kita sebab tak faham dunia dia orang. Aku pengulas bertopeng Kalau korang rasa isu ni penting, tekan share, biar konten ni sampai dekat meja KPM. Kita bersua lagi dalam analisis krisis yang seterusnya. Kalau korang ada apa-apa buah fikiran ataupun critical thinking yang korang nak kongsikan, korang boleh komen dekat bawah. Nanti aku akan reply satu persatu. Okay. Assalamualaikum.